Pihak polis sedang mengesan 4 penunggang motosikal yang dipercayai berlumba sebelum terbabit dalam kemalangan di kilometer 20.8 lebuh raya Kuala Lumpur, Kuala Selangor, Latar di Sungai Buloh pada 28 Julai lalu. Ketua Polis Daerah Sungai Buloh, Superintenden Muhammad Hafiz Muhammad Nur berkata, pihaknya mengesan satu rakaman video memaparkan sekumpulan penunggang motosikal sedang berlumba dan terbabit dalam kemalangan yang tular di media sosial kira-kira jam 10 pagi hari ini. Siasatan awal mendapati kejadian itu berlaku sekitar jam 10.36 minit malam pada 28 Julai lalu di lokasi terbabit membabitkan 4 motosikal pelbagai jenis. Keempat-empat penunggang itu dipercayai sedang berlumba dengan membuat aksi meniarap di atas motosikal sambil meluruskan kedua-dua kakinya ke belakang seperti Superman. Kesemua penunggang motosikal terbabit yang mengalami kecederaan akibat kemalangan telah dibawa ke Hospital Sungai Buloh bagi menerima rawatan. Bagaimanapun, kesemua penunggang motosikal itu yang berusia antara 20 hingga 24 tahun didapati sudah keluar dari hospital tersebut. Usaha bagi mengesan kesemua penunggang itu sedang giat dijalankan untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 42-1 Akta Penghutang Jalan APJ 1987 kerana menunggang motosikal secara berbahaya. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat berkaitan kejadian itu diminta menghubungi mana-mana bala polis berhampiran bagi membantu siasatan. Penunggang motosikal juga adalah dinasihatkan supaya berhati-hati dan cermat semasa berada di jalan raya bagi menjaga keselamatan diri serta pengguna yang lain.